Apa yang bodoh dropkan Christmas ni boom? Christmas ni pisol. Babi macam mana baling sini babi? Dia baling di atas tu lah. Tapi dia kiri sikit. Tak boleh, tak boleh. Tengah bodoh pun. Dekat ni hati, hati. Bodoh lah hati, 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 hati. Babi, bodi sebelah kau mah. Double kill. Tengah, tengah, tengah. Dah, dah. Ultra kill. Tengah lah. Middle. Ada? Ada, ada. Tak spawn dia. Tengah ni apa? Tak balik aku. Mati lah. Ada. Oh, mati. Tetel 5. Tetel 5 flat. Tak. Satu belah kanan. Ada minta. Dalam ni mah. Dalam rumah. Boss body. Oh, aduh. Sekejap bodoh ada 2 babi. Satu si tembak kau. Dekat ni flag point ni. Sudah lah Jai ni main shotgun. Memang nak sombdal lah. Double kill. Headshot. Tengok macam babi dia main shotgun. Ultra kill. Excellent. Make it.
Satu kat ni, lau rumah tengah. Lalu mana? Lalu. Turun lah. Dah turun. Turun. Ada dah tu. Ya. Dekat atas. Rumah sana. Malu. Mana sebelah? Rumah ujung rumah Eli. Ya. Tengah. Rumah Eli atas kan? Mana? Double kill. Headshot. Black shot!